pembayaran bantuan tunai rakyat fasa 1 disalurkan awal iaitu bulan Januari 2023, RM300 bagi setiap isi rumah dan RM100 bagi yang masih bujang. Pemberian BRIM pada bulan Jun dan Ogos 2018 yang masing-masing berjumlah RM400 akan digandakan pada RM800. Golongan isi rumah berdapatan sehingga RM5,000 sebulan akan menerima RM300 dan bagi kategori bujang berpendapatan sehingga RM2,000 sebulan pula mereka akan menerima RM150. Telur ke mana? Telur. Sana. Ke mana? Sini ke? Ke sini. Okay, thanks. Oh, satu. Okay, thanks. Oh, okay.